Ini pula banjir di Perak. Jumlah penduduk berkurangan kepada 237 orang daripada 262 orang setakat 2 petang tadi. Penduduk terjejas di Kampung Sri Kinta antara dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. 30 minit macam tu air cepat sangat naik. Lepas tu dah tak sempat dah nak keluarkan belakang apa semua, dah tak sempat dah. Kali terakhir tahun 2020, tapi tu tak terlalu tinggi. Yang paling tinggi hari ni lah, paras leher. Yang selalunya 2020 tu baru paras pusat. Dekat Dewan. Dewan. Waktu saya tengok kat rumah macam dah boleh masuk dah, saya masuklah cuci-cuci dulu apa yang patut kan. Hari ni baru cuci habis. 6 PPS masih dibuka di daerah Kerian, Hilir Perak dan Kinta. PPS Dewan Serbaguna Padang Tembak menempatkan jumlah penduduk terjejas paling ramai 108 penduduk daripada 32 keluarga. Dan PPS SMK Gerik di Hulur Perak ditutup.